Hi, Assalamualaikum guys. We meet again in this week, which is week 7. So week 7 we all see in topic 5 but in part 2, okay? In topic 5, you will be learn about the methods and also the data. Okay, last week what you have been learned is about the primitive method. You have the user-defined method and so on. So in method we have two category, which is function and also procedure. So please remember it again, okay? So next, so method I have it told you last week, so enough. Okay, finish already. So today I will focus more on the data and expression and also the parameter. Okay, so what is data and expression? So data and expression says that computer process require input, process and output mechanism. So apa-apa awak belajar berkenaan dengan komputer, dia mesti ada 3 benda ni. Input, process and output. So input, apa yang awak nak masukkan dekat input? Selalunya when we talk about the input, it will input the data. So what does it mean about the data? So remember lagi tak dekat chapter 1, chapter 2 apa maksud data? Data adalah raw fact. Maksudnya dia belum diproses. Dia tak proses lagi. Itu adalah data. Bila masuk dekat dalam sistem, okay, di dalam program ke apa, dia proses, it will become what? It will become the output. So what does it mean about the output? Output is the information. Satu information yang bila kita tengok, oh kita tahu apa dia. Itu maksud dia. Okay, so 3 benda ni wajib ada. Tak kisahlah awak belajar 126 ke 116 ke sen depan pasal Java, 3 benda ni akan ikut awak sampai bila-bila sebab awak dah berada dalam bidang computer science. Okay, data is input then will be processed and output as the information. Like I said just now, so remember, input will input the data, will insert the data, and that is process the data and it's become an output. So output, apa yang dia keluarkan, apa yang dia display. So dia akan display the information. Hence this data need to be stored in variable. Okay, what does it mean about the variable ni? Dia kata this data need to be stored in variable. Maksudnya data yang kita dapatkan daripada user itu mesti simpan dalam variable. So process based on some mathematical expression during calculation. So bila cerita pasal programming, dia tak akan lari daripada matematik. Mesti ada calculation. Bila kita membuat matematik ataupun sebarang proses, semua itu kita kena simpan dalam variable. Apa maksud variable ni? Sekejap lagi saya akan ceritakan. Dan saya rasa semua dah familiar dengan variable ni, betul? Sebab awak semua tengah belajar 1 to 6 C++ programming. Okay, there are various type of data. Type of data involved in programming. Apa itu? Later I will tell you. Dan saya rasa ini pun awak dah belajar dekat dalam 1 to 6. Okay, so next, variables. Apa maksud variable? Usually variable is used to store any data, any information that you got from the system. Okay, mestilah awak nak simpan data tu, betul tak? Okay, contoh, awak nak hantar makanan dekat rumah sebelah. Okay, awak nak hantar makanan dekat rumah sebelah. Awak nak hantar makanan tu, awak nak hantar macam mana? Mesti you ada something untuk letakkan makanan itu. Okay, so something tu, so okay, contohnya Tupperware. So Tupperware tu kita boleh klasifikasikan dia sebagai variable, tempat penyimpanan data ataupun information. Sama juga dalam dunia komputer. We need something to store it. So something to store it, we call it as the variable. Okay, variable ni also known as a storage location that represented by a name. Okay, so nama lain untuk name ni dalam 1 to 6 kita gelar dia sebagai identifier. Pernah dengar ke identifier? Okay, so variable ni adalah storage location. Boleh juga kita gelar dia sebagai memory.
Okay, bila saya sebut declare variable, apa maksud declaration of variable? Mewujudkan memori. Semua benda ni awak dah belajar dekat 1 to 6 iaitu chapter awal sekali tak salah saya kan. So identifier represented by a name. Identifier ni ada rules dia. Ingat lagi tak rules yang awak belajar dekat 1 to 6 dan saya juga ada sebut benda ni masa awak namakan your punya objek. Okay, yang pertama apa dia? Rules dia yang pertama tak boleh ada jarak. No space. Okay, tak boleh ada jarak dekat nama variable itu. Yang kedua, must start with what? Must start with alphabet. Okay, tak boleh start dengan nombor. Tak boleh start dengan simbol. Okay, no space ni maksudnya dia tak boleh lah buat macam ni. Contoh you nak namakan variable awak num1. Boleh ke tak boleh macam ni? Tak boleh. So macam mana kita nak buat? Kita menggunakan, kita kena rapatkan. Ataupun kalau ada dua nama kan. Contohnya my wish. So awak gunakan camel case. Kena rapat, tak boleh jarak. Okay, nanti akan jadi error. Ini awak kena tahu Okay, nombor kat depan tak boleh, belakang boleh tak? Kat belakang nombor boleh. Tapi simbol tak boleh. Okay, sila ingat balik. Semua ni awak dah belajar dekat 1 to 6. Okay, types of variable in LS3. Okay, in LS3 there are 4 types of variable. Okay, first is local variable. So local variable ni banyak digunakan di dalam 1 to 6. Maksudnya bila dia berada di dalam integer main, method tu berada di dalam integer main, itu kita gelar dia sebagai local variable. Kalau dalam ALIS pula, kalau you declare variable tu, memori itu di dalam serta-serta method. Contoh saya ambil method hopping. Okay, kalau awak declare method tu kalau awak declare variable di dalam method hopping, so maksudnya hanya method itu saja boleh gunakan. Method yang lain tak boleh gunakan variable itu. Itu maksud dia. Maksudnya local variable ni adalah dalaman kepada sesuatu. Okay, kalau declare dekat hopping, variable tu hanya dekat hopping saja boleh guna. Sama juga macam 1 to 6. Variable yang awak declare, variable declaration, lepas integer main, lepas tu curly braces open right, lepas tu ada variable declaration tu, contoh integer 6. Lepas tu kat bawah you tutupkan close curly braces. So dekat sini saja boleh digunakan local variable. Itu maksud dia dekat dalam 1 to 6 dan juga sama juga maksud dia dekat dalam 116. For parameter variable is used to hold an argument that is passed to a method when the method is called. Ni argument lah, macam tadi saya dah tunjukkan certain argument itu. Okay, kan ada parameter, contoh dia punya contoh dia ada move tu argument kan, itu contoh parameter variable dia move. Lepas tu ada nombor kan, meter dia berapa, dia boleh pergi jarak dia ke berapa, duration, itu semua adalah contoh-contoh parameter variables. Class level variable maksudnya is like a property that belongs to a specific object. Okay, maksudnya kalau you declare, contohnya kita ada object which. Okay, kan? You declare, you declare untuk object which. Variable itu hanya boleh digunakan dekat dalam kelas tu saja, kelas which sahaja. Tapi kalau world level variable ni adalah keseluruhan, belong to the world. Satu variable share sama rata. Nanti bila you dah belajar 1 to 6 function, you akan jumpa global variable. Sama jugalah dia punya konsep kat situ. Okay. So data type very famous guys, data type. Okay, setiap data yang user masukkan itu adalah mengikut jenis-jenis dia. Contohnya kita nak buat program, kita nak buat sistem pengiraan dua nombor. Okay, total up of two number, summation of two number, so two number. So programmer kena fikir sama ada nak guna integer ataupun nak guna double. Ini contoh-contoh dia. Sama juga dekat dalam ALIS. In ALIS pula kita kena fikir data type dia apa.
jenis data yang akan dimasukkan oleh user ataupun jenis data yang kita nak user masukkan. So kita sebagai programmer kena tetapkan. Okay. So first is decimal point. When we talk about decimal point, maksudnya number itu ada decimal point. Decimal point contoh 10.0. This is decimal point. Yang ada point-point semua itu under data type dia adalah decimal point. For the whole number lah nombor bulat lah, integer. Okay, ini data type dia sebab kalau dekat dalam 1 to 6 kita ada int, kita ada double and so on. Tapi untuk at least ada 4 saja, sila ingat. Decimal number, whole number, 1 ke 2 ke 100 ke, ini whole number. Boolean, true or false, 2 nilai je diterima. Dan text string, any text, tak kisahlah. Please enter, itu adalah contoh-contoh text string. Contohnya you nak masukkan nama. So nama itu adalah data type adalah text string. Okay, so note that text string is used the double quote. Okay, this one saya selalu gunakan kat student saya masa saya ajar 1 to 6 adalah sesungut 2. Okay, bila you nak terima je apa-apa value text string, you kena letakkan double quotation. So kalau you tengok 7 dengan 7 yang ada double quotation itu adalah different data type. Kalau kita tengok 7 saja, ini menjurus kepada whole number. Tapi kalau kita nampak 7 ada double quotation, ini adalah text string. So sekarang you kena tahu bila you baca je, sebab kadang-kadang dekat dalam Alice ni soalan dia bagi awak yang code editor tu, yang ada coding tu, dia terus translate kepada textual storyboard. Yang itu kat situ awak kena baca betul-betul. Nanti soalannya saya akan bagi nanti. Okay? So ini contoh-contoh dia lah. Bila you tekan je variable, okay, nak declare variable, insert a variable. Bila nak declare a variable, kita kena namakan dia. We need to name it. Betul lah. You ada satu bekas. Contohnya you ada 5 bekas. Okay, you ada 5 bekas. Contohnya saya buat bekas 1, 2, 3, 4, 5. Okay, setiap bekas ni you nak masuk dia punya data type di sini. Maksudnya setiap bekas ni adalah you nak classify, contoh satu bekas ni pen, satu bekas ni. So mesti you namakan dia sebab bila you letak barang, you tahu nak letak dekat mana. Itu tugas dan itulah function identifier ataupun name kepada variable. Okay, so contoh saya nak letak. Saya letaklah dia punya label. Ini maksud dia label pen. So pen akan diletak dalam bekas ni. Janganlah awak campur-campurkan. Next adalah pencil. So ini dalam bekas ni hanya ada pencil sahaja. Itu maksud nama kepada variable. Kalau awak nak masukkan name kepada objek tu, awak create satu variable. Namakan dia sebagai contoh student name. So hanya student name saja yang duduk dalam ni. Data type jenis apa? Data type dia adalah jenis text. Okay, text string. Itu contoh-contoh dia lah. So is variable. Nanti awak jumpa benda ni. So kena awak tekan variable. Okay, value type dia kat sini awak kena pilih. Okay, sama ada decimal, whole number, boolean or text string. Okay, so nanti awak kena namakan juga initialization. Ini nanti saya akan terang kejap lagi. Okay, so apa beza variable dengan constant? So saya rasa awak dah belajar semua ini. Variable adalah benda yang boleh ditukar. Okay, tak kisahlah first initialization, initial value awak kosong. Next, bila user masukkan nombor baru, nilai baru, dia akan bertukar. Tapi lain pula dengan constant. If you declare your variable as a constant, benda tu tak akan berubah sampai bila-bila. Okay, contoh yang selalu kita gunakan constant adalah very famous lah, pi. Kan, sebab kita tahu nilai dia 3.142. Apa lagi contoh untuk constant? SST 6%, 0.06, contoh 6% SST, contoh. Ini benda-benda yang memang dah telah ditetapkan oleh company itu. Contoh, programmer ni nak buat sistem pasal restoran. So restoran tu dia ada SST
services and so on. Itu semua adalah benda-benda yang tetap. That's why lah kita memerlukan constant. Okay, itulah function dia. Itulah perbezaan antara variable dan juga constant. So this data need to be stored in variable. Remember, any kind of data yang you nak minta daripada user kena simpan dekat dalam variable. In Alice, 3 steps are required to create a variable. First, you kena ada value type dia. Apa data type dia? Itu yang pertama. Yang kedua, mesti ada nama. Dan yang ketiga, mesti ada initializer value. Initializer value ni maksudnya initialization. You want to give a initial value to variable. Maksudnya you nak letakkan satu nilai yang orang kata nilai awalan. Saja je letak. Selalunya nilai awalan yang kita akan gunakan adalah 0.0. Kalau ini adalah decimal. Kalau awak declare sebagai whole number, dia akan jadi 0. Okay. Kalau yang ni selalunya kita akan buat macam ni lah. Text. Okay, tak ada masalah. Tapi semua ni, initialization semua ni, semua dia dah diberi. Okay, kenapa dia ada point kat sini? Sebab kita declare data type dia sebagai apa? Decimal number. Inilah sebabnya Alice. Alice senang, semua dah ada. You just klik, dah siap. Itu Alice. Tapi kalau CSC 1 to 6, you kena create daripada awal. Okay, inilah dia punya syntax. Depan mesti ada data type ataupun dalam ni kita gelar dia sebagai value type lah. Okay. Yang kedua, bunny one height, ini kita gelar dia sebagai variable ni. Kena ingat dah ni, mata keluar nanti. Yang ini apa dia? Yang ini adalah initializer value. Nilai awalan dia kita letak 0.0. You nampak tak? Ni. Arrow ke kiri ni. Kalau dalam CSC 1 to C, ini kita gelar dia sebagai assignment statement. Okay, tahu kan assignment statement? Kalau 1 to C dia gunakan yang ni. Okay, kalau 1 to C dia gunakan yang itu. Yang ini. Ni 1 to C punya style. Tapi in Alice dia menggunakan arrow ke kiri. Maksudnya 0.0 ni adalah dia akan masuk ke dalam bunny one height. Ini adalah declaration, variable declaration. So macam mana awak nak create variable ni? Dekat bawah tu, dekat code panel kita tu, code editor kita dekat bawah, klik je variable. Okay. Previously we use get height. Ini yang part 1 punya lah. So in part 1 kita dah tunjukkan ini get height ni adalah function. Okay, function yang telah diberi iaitu primitive function yang telah diberi oleh programmer Alice untuk awak guna. Okay, so get height to display bunny height, itu dia punya function. In this situation, we may store the height in a variable and can perform some expression. So kita nak simpan get height tu ke dalam variable. Boleh saja tekan je variable macam tadi saya ajar. So ini dia. Kita klikkan satu variable. So yang kedua ni, 2 variable are created to store bunny one height and bunny two height. This one. Ini kita gelar dia data assignment process. Yang saya cerita tadi, assignment process. Okay, di mana nilai awalan untuk, ini contohnya ni memori bunny one height ni contoh saya simplifykan dia, yang ini memori untuk bunny two height. So sekarang dalam ni adalah 0. Itu maksudnya data assignment process. Okay. So while the method is running, the variable value can be changed using assignment process tadi tu. The assignment process is required to set the variable to a new value. Variable assignments means an instruction that set a variable to a value. Maksudnya bila yang tadi tu dah proses get height, tinggi mana dia pergi, so data tu akan simpan dalam memori itu, dalam variable itu. Okay, so use assign block to store bunny height value into the created variable. Tadi kita dah created variable. So now macam mana kita nak masukkan value yang dia dapat tu tadi masuk ke dalam variable itu, kita kena buat assign block. Okay,
Tadi baru variable declaration, sekarang kita nak assignkan data yang didapat masuk ke dalam variable. Kita kena gunakan assign this one. Okay, bila klik kat sini dia akan keluar yang ni lah. So dia akan keluarkan yang ni, bunny to height. Awak nak assign apa? Nilai apa? So contohnya you klik kat sini bunny to height. Maksudnya bunny to height akan simpan dalam bunny to height. Maksudnya nilai yang dia dapat daripada height dia, ketinggian dia tu akan disimpan dekat dalam bunny to height. Bunny one height akan jadi bunny one height. So dia akan jadi macam ni lah. Ni maksud dia. Kalau simplifykan dia dalam CSC1 to 6 punya style, dia akan jadi macam ni. Bunny one height sama dengan bunny one height. So value yang daripada sini nanti akan di-assign masuk ke dalam ini. Mana nak dapat value dia, Miss? Get height tu nanti. Get height yang dapatkan value itu. Okay. So next is variables and data input. Programming require input data value. When we talk about the input data value, dia nilai itu akan dapat daripada siapa? Daripada user. This value can be assigned to the variable. Kalau macam tadi, kalau macam ini, value ini adalah value yang kita dapat daripada komputer, nilai yang telah ditetapkan dalam komputer. Get height tu kan, ingat tak tahu ada 1.16777 tu kan? Itu adalah nilai. Nilai yang itu kita gelar sebagai default value yang memang ada nilai dalam komputer. Tapi kalau you tak nak nilai tu, you nak minta daripada user, kat situ you kena ask a user lah to enter something. Okay, itu pun lagi satu cara macam mana kita nak assign value into variable. Hence in Alice tree, primitive function. Apa maksud primitive function? Function yang telah disiapkan oleh Alice untuk awak guna. For each object will be used to ask the user to input data value. Okay, the process of asking the data input is called prompt. Bila kita sebut prompt, maksudnya we ask something. Kat siapa? Dekat user. User tu siapa, Miss? Yang menggunakan Alice awak nanti. Itulah, itu kita gelar dia sebagai user. So, bila kita nak minta tu, keyword dia adalah prompt. Ask a user, prompt. Okay, prompt ni pun awak dah jumpa masa awak belajar pseudo code. Okay, dalam 1 to 6 juga. Okay. So generally in Alice tree there are 3 ways of asking the user input. First, kalau you nak tanya berkenaan dengan nombor, you akan gunakan function ini. Okay, tak kisahlah nombor tu whole number or decimal number, you kena guna function ni. Tapi kalau you nak melibatkan yes or no, okay, you nak keluarkan yes or no ni nanti dia punya orang kata dia punya interface tu dia akan keluarkan macam ni. 2 button. Yes, no. Ni dia. Ask a user number ni dia akan keluar macam calculator lah, ada nombor. Jadi saya tunjuk. Ask a user for a string, maksudnya you nak minta dia nilai text string. Nama, apa lagi, alamat and so on. Ni 3 benda yang awak boleh ask a user to input something into your variable. So variable and data input example in Alice, this is the example. Okay, contoh dekat function, bila you klik this bunny, awak kena ingat bila awak klik objek ni, dia akan keluarkan procedure ataupun function. Procedure adalah benda yang tak yield apa-apa kat kita, maksudnya tak bagi apa nilai kat kita. Kalau kita nak get something, nak tak nak, awak kena guna function. So prompt user, dekat function ni ada prompt user lah. So bila prompt user, you kena pilih lah sama ada you nak minta dia boolean ke, you nak minta string ke, you nak minta double ke, integer ke, semua ada dekat sini. So kalau ask a number, you boleh double. Double untuk apa? For decimal, nombor yang ada perpuluhan. Integer, whole number. So kalau yes or no, just masukkan get boolean from user. Ask for string, just get string from user. This is the function for the prompt user. Okay, so ini cara-cara dia. Okay, first kat sini tadi kita dah buat, this is variable declaration. This is assignment
assignment operation. Okay, so dia akan assign kan bunny ni ke dalam bunny ni. Okay, so ini kita akan dapatkan bunny height ni tadilah, di mana nilai bunny height ni nanti akan disimpan dalam bunny ni. Ini assignment operation. Okay, kalau kita nak ask a user to enter a value of the height, new bunny height, maksudnya sekarang kita kena gunakan this.bunny1 get double from user. Maksudnya kita nak minta decimal. Yang ni awak kena tahu. Kalau height tak boleh guna integer. Okay, tak boleh. Ada tak awak pernah tengok ketinggian dia 6 je? Tak, dia mesti ada 6 something. So kita menggunakan decimal. Okay, yang ni awak kena tahu. Kalau umur pula, ada juga orang letak umur tu data type dia sebagai decimal. Pernah ke dekat umur awak ada 2.3 tahun? Tak ada wak. Selalunya umur adalah integer sahaja. So bila you klik je, dia akan keluar custom text ni, message ni. Awak boleh ubah ubah mengikut apa yang awak nak lah. Pastikan message itu adalah benda yang awak nak minta dekat user. Janganlah you nak minta height, you pergi minta mengarut. Tu tak nak lah. Contohnya macam ni. Input a new bunny1 height ataupun please enter bunny1 height. Itu contoh-contoh dia lah. Ini bebas lah. Ikut awak lah awak nak apa. Yang ketiga nanti bila you dah tekan OK kan. Dia dah letak kat sini. So bila you tekan je run, dia akan keluarkan yang ini. Ini adalah interface for the number. So user pun klik lah. Okay, klik lah apa nombor yang dia nak masuk. So nilai yang dia masuk tu kan akan disimpan dalam bunny1 height. Okay. So a math expression perform a calculation and return a value result. Boleh juga dekat ALIS ni kita nak buat penambahan ke apa. Contoh contoh kalau yang ini adalah 12 tambah dia using number literal, maksudnya ini programmer dah tetapkan, kita dah tetapkan nombor, ataupun kita nak buat using variable value. Ni pun boleh. Ini kita kenal sebagai proses je lah. Okay, bila sebut proses dia more on formula. This expression calculation result can be assigned to a variable. So remember in coding mesti ada something kat depan. Okay, sama dengan contohnya calculation 12 tambah 2. Okay, nilai ini contohnya 24 kan you dapatkan, ini akan di-assign masuk dekat dalam variable ni. Ini penulisan programming style. Okay. So a math expression need a math operator to perform the calculation. Of course lah. So kita ada addition, tambah, subtraction, tolak, multiplication in programming world kita menggunakan star. Tolong jangan guna ini nanti. Okay. Ada juga yang gunakan darab, ini salah. Okay, mesti guna star. Kalau division guna ini. Jangan pula awak gunakan yang ini. Yang ini tak boleh. Okay, tak boleh. Kat sini adalah example di mana dia nak increase the bunny1 height by adding 0.25 meter to previous data type. Okay, maksudnya dia nak buat penambahan lah meter dia. Penambahan ketinggian dia. So senang saja, boleh juga cara. Yang ini nanti saya akan tunjukkan dekat dalam lab kita nanti. Okay, boleh je cara dia bunny1 height. Okay, kita nak buat penambahan mathematics. Kat sini kita kena klik dekat sini, dia akan keluarkan yang max ni. Klik max ni, dia akan keluarkan apa guys? Dia akan keluarkan this one. Okay, nampak? Bila dia keluarkan yang ini, so you buatlah, you nak buat penambahan apa? So you nak buat, contohnya you nak buat bunny height 1 plus dengan nilai yang ini 0.25, ataupun you nak custom sendiri nombor tu pun tak ada masalah, boleh. Ataupun you nak buat bunny1 height plus bunny2 height, boleh. Tu nanti you boleh, ini you boleh try dekat rumah nanti. So dia punya set the math expression through the assign block and find the appropriate math expression. So bila you nampak je yang ini bunny1 height, contohnya tadi nilai dia adalah 1.75,
tambah 0.25 dapat berapa? So yang ini dia akan dapat, proses yang ini dia akan dapat 2.00 contoh. So 2.00 akan disimpan dekat dalam banyuwan height. So apa jadi dengan 175? Dia akan padam yang ini, dalam ini nilai dia sekarang adalah 2.00. Okay? Tu dia kata, itu beza variable dengan this constant. Kalau variable kita boleh ubah. So ini adalah expression form dia. Okay, you kena ingat bila dia kata textual storyboard, you kena ubah ni kepada expression form dia. Okay, sama macam 1 to 6. Okay, so kat sini dia buat penambahan lagi di mana dia menggunakan set height. Bila dia menggunakan set height, maksudnya kita nak set height ni dengan nilai yang baru. So dia pergi buatlah 1.75. So you nampak tak sekarang banyuwan ini telah tinggi sebab dia dah set height dengan nilai yang baru. Okay, so itulah dia contoh-contoh data and expression. So next parameter saya dah ajar part 1. So parameter maksud definition dia adalah each method is its own small block of instruction designed to perform specific task when request called. Jadi bila kita panggil tu kita kena hantar something. Hantar something tu we call it as the parameter. Therefore some communication might need to occur when a method is called and parameter are used to communicate with a method. Kalau tak ada macam mana awak nak? Contoh awak nak hantar dekat method, masa method call tu awak nak move. Tapi awak tak hantar. Awak tak hantar parameter dia sama ada di left ke right. Itu maksud dia. Mesti ada parameter untuk make the method tu berfungsi. Okay, sebab kita nak communicate. We arrange to communicate value, number, string, names of the object from one method to another method through the parameter. Recaps back, the meaning of parameter is parameter variable is used to hold an argument that is passed to a method when the method is called. Itu maksud parameter variable. Okay, ni lah contoh-contoh dia. Okay, ni contoh-contoh example parameter. Okay. Example parameter, the instruction calls the banyuwan.move. Okay, banyuwan.move. Method dia adalah method move and pass the argument forward 0.25. Nah ni dah maksud dia, ini parameter, ini parameter. Okay, dia bagi tahu move forward. Dia pun ke depan lah sebanyak 0.25 meter. Okay, so kita tengok balik. This bunny ni apa? This bunny ni adalah name of object. Move ni apa? Move ni adalah name of the method. Okay, adakah dia function or procedure? This is procedure. Forward ni apa? Forward ni adalah argument or parameters. Tak kisahlah you nak sebut argument ke parameter, benda ni adalah sama. Okay, in LS3 we also can set the parameter value from the input value. Using previous input example, set the banyuwan height from the input data. Okay, parameter from the input data, this one. Okay, input data maksudnya dia suruh kita masukkan value itu. User lah, bukan programmer, user yang tentukan. Tak kisahlah dia sama ada 1.25 ke, kalau 2 lah dia naik lagi tinggi. Kalau kecil lagi daripada value tu, dia akan mengecil. Itu maksudnya set height, dia akan jadi pendek. So saya rasa ini saja. Okay, ini saja untuk minggu ini. So dah habis dah topik 5 untuk minggu ini. So as usual guys, please don't forget to scan this QR code for your e-attendance. So this is very important. There are few of you yang forgot to scan this one. So please scan this QR code. This is very important. This is take as an evidence, okay, to make sure yang you memang join kelas saya. So dan juga jangan lupa buat tutorial yang saya akan bagi nanti, okay.
So the end of the topic 5. Okay, so if you have any question, you can ask me through the Telegram group. So itu saja. Assalamualaikum. Bye.